Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di Ayung's Kitchen. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Untuk resepi kali ini, Ayung nak sharekan menu tempe dan ikan bilis goreng asam. Menu ini amat mudah cara penyediaannya dan amat berkhasiat. Sebagaimana yang kita tahu, tempe mengandungi kandungan nutrien dan protein yang amat tinggi. Menu ini amat membuka selera, sedap sangat dimakan dengan nasi panas-panas maupun diratah begitu sahaja. Jom kita mula masak. Bahan-bahannya, di sini Ayung gunakan 2 keping tempe yang ukurannya agak besar juga. Ikan bilis secukupnya, sedikit garam, asam jawa, 3 ulas bawang putih, cili hijau secukupnya, sebiji bawang bombay, 3 sudu besar sos tiram, sedikit serbuk pasa dan sedikit gula pasir. Tempe Ayung potong nipis. Bawang putih juga Ayung hiris nipis. Bawang bombay Ayung potong bulat. Separuh Ayung gunakan waktu menumis dan separuh lagi letak di air masakan. Cili hijau Ayung mayang halus. Di sini Ayung gunakan gunting saja, lagi mudah. Mula-mula kita goreng tempe sehingga kekuningan. Gaul rata dan balik-balikkan dia. Bila masak, kita boleh angkat dan ketepikan dahulu. Dengan menggunakan minyak yang sama, Ayung goreng ikan bilis yang telah Ayung basuh tadi.
Goreng sehingga betul-betul garing. Apabila garing, kita boleh angkat dan ketepikan. Kemudian kita boleh tumis bawang putih dan separuh bawang Holland sehingga naik bau. Kemudian kita boleh masukkan cili hijau. Kita gaul rata. Kemudian masukkan sos tiram. Masukkan gula, garam, dan sebut rasa kalau suka. Kita perisakan ikut cita rasa masing-masing. Kemudian masukkan 1 sudu kecil asam jawa. Kemudian boleh masukkan lebihan bawang Holland tadi. Dan akhir sekali kita masukkan tempe dan ikan bilis yang telah kita goreng tadi. Kita gaul seketika. Alhamdulillah, siap dah masakan tempe dan ikan bilis goreng asam. Masakan ini amat sedap sekali. Terima kasih kawan-kawan kerana sudi menonton. Sehingga bertemu lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.